Repositori data GetHub Kementerian Kesehatan melaporkan sejumlah 40 kematian COVID-19 semalam menjadikan jumlah kumulatif kematian kini 30.280. Daripada kematian yang baru dilaporkan, 20% atau 8 meninggal dunia sebelum mereka menerima rawatan di hospital. Malaysia mempunyai jumlah kematian per kapita tertinggi di rantau ASEAN dan Asia Timur dengan 916 kematian bagi setiap 1 juta penduduk dan keempat terburuk di Asia selepas Iran, Lebanon dan Jordan, semuanya di Timur Tengah. Perak mencatatkan jumlah kematian baru tertinggi yaitu 6 membentuk 15% daripada kematian baru yang dilaporkan. Kes kematian selebihnya dilaporkan di Kelantan 5, Selangor 5, Terengganu 5, Johor 3, Pahang 3, Penang 3, Sabah 2, Sarawak 2, Kuala Lumpur 2, Kedah 1, Melaka 1, Negeri Sembilan 1, dan Perlis 1. Tiada kematian baru dilaporkan di Labuan dan Putrajaya.